Mamú. Ga. Ganta. Ga. Gatam. Inya. Cha. Chanda mama. Cha. Chatram. Ja. Jada. Ja. Jasham. Ini. Ta. Tamata. Ta. Kamatham. Da. Damaru. Da. Danka. Ana. Ta. Tala. Tha. Radam. Da. Danda. Da. Dhanam. Na. Nakka. Pa. Panasa. Fa. Funny. Ba. Banti. Ba. Bhavanam. Ma. Manta. Ya. Yati. Ra. Ravi. La. Lata. Va. Vankaya. She. Sharam. Sha. Vesham. Sa. Sabbu. Ha. Hamsa. Ala. Talamu. Ksha. Kshatriyudu. Bandira. Rampamu.